Okay, Assalamualaikum. Hari ni aku nak unboxing barang yang aku beli daripada Shopee. Okay, ni dia barang dia. Microphone portable jenama K6. Jadi benda ni aku beli dekat Shopee, harga dalam RM75.70 saja. Aku beli warna hitam. Okay, sekarang mari kita buka dan lihat apa yang ada di dalam ni. Okay, nampak? Okay, kita ada mic satu. Okay, letak dulu mic. So dia ada bagi free gift multi-purpose pocket tools. Okay, terima kasih bagi free gift. Okay, kat dalam kotak ni ada span, ada kotak. Lepas tu dia ada bagi kabel untuk pengecasan dengan kabel untuk recording yang ada USB dengan audio jack. Yang ni kabel pengecasan. Okay, sekarang kita nak try mikrofon dia. Ini dia. Okay, aku pilih color hitam. Dekat bawah ni ada port pengecasan, audio jack dengan memory card. Okay, dekat sini ada butang volume down, volume up, power button dengan dia punya setting audio lah, bass, mic volume, echo semua dekat sini. Okay, sekarang mari kita on. Okay. Hello, test. Okay, sound dia, okay, sedap sound dia. Lagi satu mic ni dia punya design cantik lah. Sebelum ni dia macam besar, kuat sangat echo. Kita rendah sikit echo. Test. Okay, tak ada echo. Sekarang buka Bluetooth dulu telefon. Okay, sekarang dah bersambung. Masa aku sambung dekat Bluetooth ni, aku cek bateri dia 100%. So seller tu dah charge penuh lah mikrofon ni. So bila dapat boleh terus guna. Okay, sekarang kita nak try nyanyi satu lagu. Okay, kita try lagu yang tengah viral sekarang ni ya. Lagu Beta Janji Beta Jaga. Aku tak pandai nyanyi, so korang buat tak dengar je lah. Aku nak test sound saja. Sound dekat handphone aku dah kuatkan. Dengan sound dekat mikrofon pun aku dah buat paling kuat. Test 1, 2, 3. Okay, ini dia punya speaker. 1, 2. Okay, so kita pegang dekat tengah ni, tak tutuplah speaker 2 ni. Test 1, 2, 3. Banyaklah Tuhan, sukasi Dia parbeta. Inikah tulang rusuk yang Tuhan ambil darbeta. Bahagia sonae, beta bahagia noe. Dan ke banyak sayange, mau hidup dengan beta selamanya. Beta janji, beta jaga ale untuk selamanya. Beta janji akan setia hanya untuk satu cinta. Ini cinta yang beta punya dari relung hati jiwa. Cuma par ale sajalah cinta ni abadi selamanya. Okey lah, walaupun tak sedap. Yang tak sedap tu suara aku. Yang sound dia bagi aku okey lah untuk dalam kereta. Kalau dekat tempat yang luas mungkin dia akan dengar slow sikit. Okey, kita try lagu seterusnya. Sekarang kita try lagu duet. Test 1, 2, 3. Saat bintang bertahta dan rembulan tersenyum manja, di saat malam itu
kau dan aku. Kita berbagi cerita, bersenandung tawa dan canda, mengucap janji setia, janji cinta. Hatimu dan hatiku telah menjadi satu, Bersatu dalam cinta, semoga selamanya. Tak bosan-bosan aku memandangmu, Tak puas aku merindumu. begitu cantik sempurna dirimu. Begitu baiknya hatimu cintaku. Okey, itu saja untuk percubaan. Bagi aku okey lah. Ada lagi yang lebih mahal daripada ni, tapi mampu yang ni je. Okey lah. Itu saja mikrofon daripada Shopee yang berharga RM75.70. Okey, bye bye. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe.